电话透露了呢。Kuala Terima kasih Datuk Seri Dr. Yang Dipertua. Terima kasih Yang Buat Menteri. Saya memang kurang arif. Saya nak mendapat penjelasan. Pertama, minta Menteri beri contoh apakah produk-produk yang telah pun dihasilkan dalam negara kita melalui proses LMO. Yang kedua, apa kaitan katijana protokol on bio safety itu dengan LMO ini? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang pertama, saya tak ada senarai produk-produk yang kalau pegawai saya dia boleh bagi senarai lah. Tetapi banyak daripada bijian jagung, padi, beras dan sebagainya yang mana sebelum kita membenarkan padi, jagung, beras, jagung umpamanya makanan untuk binatang sebelum diproses, sebelum dia dimasuk dan diterima pakai oleh pihak pengelang, beras sebelum dia di pack diberi kepada masyarakat, dijual kepada masyarakat, ini menerusi proses pengenalpastian oleh pihak kita. Begitu juga kalau ada barang-barang biji rin dan sebagainya dan import untuk research purposes pun dia mesti menerusi proses pengenalpastian oleh pihak bio keselamatan punya lembaga. Jadi itu proses kita Yang Hormat. Jadi banyak barang makanan, jenis makanan ni telah melalui proses-proses ini, khususnya daripada biji-bijian, beras, padi, buah-buahan dan sebagainya, semua kita dah ada proses. Tapi pengeluaran daripada ini sudah menjadi juga menjadi proses, tapi saya tak ada senarai yang penuh. Kepada umum ialah beras, jagung, biji-bijian dan sebagainya. Yang kedua, berhubung dengan protokol tadi, sebenarnya semua ini di bawah Convention of Biological Diversity yang mana kita parti itu kepada convention tersebut. Dan di bawah CBD ini ada dua protokol, iaitu protokol Katijina dan protokol Nagoya. Protokol Nagoya itu berhubung dengan access benefit sharing yang baru undang-undang ini Yang Berhormat telah luluskan di Dewan ini dan sekarang kita nak daftarkan supaya kita boleh endorse ataupun kita boleh ratify Nagoya Protocol setelah undang-undang kita tu dirastukan oleh Yang di-Pertuan Agong. InsyaAllah dalam masa yang terdekat kita akan ratify Nagoya Protocol. Yang tinggal ni ialah Katijana Protocol, iaitu di mana biosafety ini bertapak. Dan kita dikehendaki untuk mewujudkan undang-undang kerana sekarang pemindahan perkembangan macam highly modified, biotechnologically modified LMO, GMO ini across national boundary. Jadi itulah kenapa protokol ini jadi penting dan kenapa undang-undang biosafety ini jadi penting. Jadi khususnya ialah CBD, iaitu Convention Biodiversity dan Katijana Protocol yang kita diperlukan. Every nation must produce undang-undang yang sama supaya mengawal dan memastikan pengeluaran pengeluaran barang-barang yang masuk ke negara kita ini selamat untuk manusia, untuk binatang dan untuk alam sekitar. Yang Hormat, terima kasih. Sejemput yang berhormat.